Baik, Auda, untuk pertemuan kita di hari ini, Auda, bahasa dan kesusastraan Melayu. Ianya sebenarnya meluas, bukannya tertakluk pada satu sahaja, bukan sahaja dari bahasa, namun juga budaya dan juga perilaku dan sebagainya. Itu yang akan kita sentuh di segmen ini. Untuk hari ini, kesantunan bahasa dalam media sosial kita. Dan Alhamdulillah bersama kita ya. Assalamualaikum Pengiran. Waalaikumsalam, Muhammad. Baik, Alhamdulillah Pengiran Haji Afrul Rahimi bin Pengiran Damit Pensyarah Fakulti Sastra dan Sains Sosial Universiti Brunei Darussalam akan mengongsikan kepada Auda. Terlebih dahulu Pengiran, mungkin dapat dijelaskan sedikit sebanyak takrif kesantunan bahasa dan juga media sosial ini. Okey, Muhammad. Terima kasih. Secara ringkasnya, kesantunan bahasa dapat kita takrifkan sebagai penggunaan bahasa yang baik, sopan, beradab, menunjukkan pribadi yang mulia. Dan bagi saya yang paling penting, kita menunjukkan penghormatan kepada lawan bicara kita. Sementara media sosial pula, secara ringkasnya juga kita takrifkan sebagai laman web ataupun aplikasi yang memungkinkan penggunanya untuk menghasilkan dan mengongsikan pengisian kandungan dan juga terlibat dalam satu jaringan sosial yang lebih luas. Ya, itu dia ya, secara ringkasnya ya, dengan topik yang kita bawakan. Jadi kesantunan bahasa dalam media sosial ini mungkin banyak di antara kita ni mengetahui macam kesantunan ini sama macam apa yang kita lakukan, bersopan santun. Jadi apa sebenarnya bahasa-bahasa yang kita gunakan dalam media sosial sebagai misal lah? Secara masih betul kan? Ya. Penggunaan bahasa, pertama sekali bahasa itu dapat kita bahagikan kepada dua. Satu bahasa lisan, satu lagi bahasa tulisan. Yang Atul katakan tadi itu bahasa lisan ya. Tapi bila kita menggunakan media sosial, itu sudah dikategorikan sebagai bahasa tulisan. Yang membezakannya ialah apabila kita bersemuka secara lisan, kita nampak lawan bicara kita. Kita nampak andainya kita ada tersalah cakap, kita nampak perubahan wajah, riak wajahnya, sebagainya. Tapi dalam penggunaan media sosial itu tidak nampak. Tahu-tahu kita menghantar, umpamanya dalam teks WhatsApp sebagai misal, kita berkirim-kirim teks balas, tahu-tahu si lawan kita menunjukkan emotikon muka marah, merah dengan muka geram. Jadi itu menandakan kita sudah melakukan satu melanggar kesantunan bahasa. Jadi yang agak apa namanya, untuk kita berkomunikasi itu kadang-kala kita, apalagi apabila kita leka, kita terlalai sehingga kita melanggar kesantunan bahasa. Jadi harus diingat, sukar juga sebetulnya, tapi sedaya upaya kita cuba menggunakan bahasa-bahasa yang sopan, bahasa-bahasa yang baik. Apalagi dalam konteks kita di negara Brunei Darussalam, kita sebagai masyarakat Melayu sangat tinggi dengan nilai-nilai murni, termasuklah kesantunan bahasa, sopan santun, budi pekerti dan sebagainya. Dan dalam konteks Melayu juga di negara kita, agama Islam itu memainkan peranan yang sangat penting kerana tindak tanduk kita, tata susila kita itu dipimpin oleh agama Islam. Jadi kita harus ingat bahawa yang baik itu tentunya mendatangkan pahala, dan yang melakukan kesalahan, umpamanya kesantunan bahasa itu walaupun kecil tapi juga boleh jadi satu dosa. Itu yang baik. Saya ingin meminta kepastian juga daripada Pengiran sendiri. Biasanya kesantunan kalau menggunakan telefon bimbit ini ataupun media sosial ini, kami payah kalau berjumpa dengan individu-individunya, terpulanglah mungkin sebagai ketua ataupun kita menghantarkan WhatsApp bersama dengan mereka yang berpangkat tinggi. Adakah bisaikah untuk kita ni menggunakan kata-kata yang formal ataupun ada juga bahasa Brunei itu? Ini saudara Muhammad ya, ini bergantung sebetulnya kerana sebagai misal kita ambillah media sosial WhatsApp sebagai misal. Fungsinya ini untuk memudahkan komunikasi. Dan kadang-kala WhatsApp ini digunakan juga untuk aktiviti kerja sebagai misal. Lebih-lebih lagi sekarang COVID-19. Untuk berhubung itu agak susah untuk berhubung melalui telefon, tapi lebih mudah untuk menghantar WhatsApp. Mungkin ada kerja yang kurang kita fahami, kita gambar, kita kirim. Nah,
berkaitan dengan umpamanya dengan ketua, adakah kita menggunakan panggilan hormat ataupun bentuk sapaan yang tidak formal. Ini sebenarnya bergantung kepada rasa kita sebetulnya, nilai rasa kita. Bagi saya, andainya dalam yang mencipta ataupun meng-create grup WhatsApp itu sebagai misal ketua kita dan dia memulakan dalam bentuk tidak formal, mungkin kita boleh dalam bentuk tidak formal ya. Tapi andainya dia menggunakan bentuk standard, maka wajarlah kita mengikut apa yang telah digunakannya. Ini bagi memastikan, kerana tidak elok juga jika ketua kita sebagai misal, mengapa si A ini menggunakan bahasa Melayu Brunei, saya menggunakan bahasa Melayu standard. Itu nampak seperti tidak menjadi hal besar, tapi mungkin bagi ketua kita itu menjadi satu masalah. Itulah kadang-kadang kita lihat bersama juga kalau pinggiran tadi sentuh juga mengenai emotikon ini juga. Kadang-kadang biasa saja, tapi emotikon itu bagi sesetengah orang ataupun sesetengah individu ianya membuatkan mencipta lagi suasana apa sebenarnya yang ingin disampaikannya. Takut biasanya orang membaca lain pengertiannya. Jadi bagaimana dengan penggunaan emotikon ini tersebut? Ini juga sesuatu yang menarik ya. Pada awal-awal aplikasi WhatsApp sebagai misal dicipta, emotikon atau emoji ini belum tersedia. Tapi setelah beberapa tahun, seiring dengan perkembangan teknologi, maka diciptalah emotikon, emoji. Ini bagi seperti yang Muammar katakan tadi, untuk menggambarkan suasana perasaan, emosi dan sebagainya. Bagaimanapun saya setuju juga dengan yang Muammar katakan tadi. Kadang-kala sensitiviti si penerima teks, apatah lagi kalau dalam WhatsApp group itu mengandungi ramai ahli. Kerana sukar untuk individu ini berbeza-beza. Ada yang bersifat terbuka, semua lucu, semua yang orang Brunei calik. Tapi bagi setengahnya lagi mungkin ada yang segelintir kecil merasa itu mereka tersinggung sebagai misal. Jadi bagi saya secara peribadi, cubalah untuk berfikiran terbuka kerana ini adalah untuk umpamanya WhatsApp group itu, kecuali lah topik yang dikatakan itu sesuatu yang sensitif, tahu-tahu ada pengguna lain memberi muka senyum sebagai misal, itu memang tidak wajar. Tapi andainya topik yang dibicarakan itu santai, jadi penerimaan pun santai juga, tidak perlu sensitif. Ya, kerana kita mengetahui ketika ini penggunaan Twitter, penggunaan WhatsApp dan juga sebagainya, apa sajalah dalam media sosial ini, bukan dikatakan ianya kurang santun, tapi kadang-kadang ketani itu terlalu santai. Jadi bila ketani terlalu santai, Waimah pun ketani sama ketua ataupun mungkin bersama orang-orang yang tertentu yang lebih tua daripada ketani dan sebagainya. Kadang-kadang ada yang penerimaannya okey, ada yang penerimaannya tidak okey. Jadi macam mana tu keadaan macam itu sebenarnya? Adakah ketani kan mengikut cara mereka yang merasa benda itu tidak okey? Jadi tani yang perlu mengubahnya. Macam mana tu pendapat pengiran sendiri? Ini juga apa yang Atul katakan memang situasi yang benar-benar berlaku. Kita dengar, kita kawan-kawan atau ahli keluarga mengongsikan hal seperti ini. Kalau bagi saya secara peribadi, kita penggunaan aplikasi itu untuk santai. Topiknya apa? Kalau topiknya serius, sesuatu yang penting tapi ada orang memperolok-olokkan, itu tidak masalah untuk kita merasa offended, tersinggung. Tapi kalau sebaiknya santai jugalah. Yang baik itu santai lah. Ini memang bagi memastikan hubungan rapat, persahabatan, keluarga itu tidak terganggu. Mungkin boleh saja sebagai misal dia tersinggung, dia meninggalkan kumpulan itu. Ini akan menimbulkan reaksi yang pelbagai. Apalagi kalau grup itu mengandungi 10, 20 orang. Jadi memang katanya mengapa elephant mesti ada salah kuhlinya. Takut ada yang pikiran yang negatif. Itu tidak bagus bagi saya sebab reaksi yang pelbagai itu mengapa si meninggalkan grup, apa salah aku, apa cakap aku, itu salah. Dan ini akan kalau ahli itu yang jenis santai, biar saja. Ada lagi balik tu, tipunnya tu legeng. Biasa tu alasan yang biasa kita pengalaman saja kan. Masalahnya nanti negara Brunei Darussalam ini kecil. Esok lusa kita berjumpa di
di mana-mana. Di mana-mana. Itu yang jadi satu Adakah kita masalah. menyapa atau tidak, tegur atau tidak. Dia left group. Tahu-tahu dia ada tegur, yang meninggalkan grup ini aku jumpa si anu tadinya. Ni menegur aku kenapa yahnya? Padahal dia sendiri yang meninggalkan. Betul. Jadi itu itulah susah juga. antara isu yang memang banyak sebetulnya. Topik ini ataupun tajuk ini memang banyak yang dapat kita ni boleh kongsikan ataupun kita ni boleh kupas. Itu kalau kita lihat melalui dari dalam negeri. Kalau di luar negara mungkin ada statistik yang dapat pengiran kongsikan bersama. Okey, kalau saya bagi menjawab soalan saudara Mar, saya kongsikan penggunaan media sosial warga Brunei dilihat dari perspektif global. Negara kita sebetulnya dengan penduduk yang kecil sekitar 450-460 ribu. Pertama, penggunaan Instagram, kita berada di tangga ketiga tertinggi di dunia dengan kadar 60% dari jumlah penduduk. Sementara Facebook kita berada di tangga ke-10 daripada 200 lebih negara. Bayangkan. Penduduk yang kecil, tapi penduduk Instagram 3 tertinggi di dunia, Facebook 10 tertinggi di dunia. Jadi sebentar dapat dikongsikan dulu di Instagram. Jadi itu buktinya ya. Kita memang menggunakan media sosial ini. Malah juga Kerajaan Paduka Duli Muhammad Perdana Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam juga sentiasa aktif dalam mengongsikan ataupun menggunakan media sosial ini untuk mengongsikan apa jua maklumat ataupun fakta-fakta kepada kita. Dan alhamdulillah kita boleh lihat pada ketika ini jatuhlah di mana hampir keseluruh penduduk dapat maklumat berkenaan dengan adanya dan juga memudahkan apapun juga usaha-usaha daripada pihak-pihak kerajaan khususnya daripada jabatan daripada Kementerian Kesihatan untuk menangani COVID-19 ini. Jadi mungkin dapat diteruskan lagi. Itu juga satu bagi saya penggunaan Telegram yang digunakan oleh Kementerian Kesihatan, bahkan kerajaan negara Darussalam secara umumnya. Itu satu pemanfaatan teknologi. Jimat kos, segera, dan selagi penerima mempunyai akses kepada internet, maklumat itu secara langsung dapat diterima. Berbeza dengan katalah 10 tahun lepas, kita terpaksa menunggu berita radio atau berita TV yang hanya pada waktu-waktu tertentu. Sekarang tak perlu. Dan berkaitan dengan pandemik COVID-19 juga, Muhammad, kita dapat lihat sekarang apabila sidang media diadakan, kita boleh mendengar di radio. Kita juga boleh menggunakan telefon bimbit kita untuk live streaming, untuk melihat secara langsung. Ini satu perkembangan yang sangat luar biasa. Dalam sama membuktikan ini pemanfaatan teknologi untuk kepentingan bersama. Sebenarnya topik ini memang sangat baik untuk dibincangkan. Baru kita barukan panas sebenarnya. Barukan kita panas. Nampaklah nanti minggu depan kita dibawakan lagi. InsyaAllah mungkin akan secara kesimpulan secara ringkasnya Pangeran boleh memberikan sedikit saranan mengenai kesantunan bahasa dalam media sosial ini. Ya, bagi secara ringkas saja Muhammad, penggunaan bahasa dalam media sosial ini harus kita memerhatikan penggunaan bahasa kita. Apatah lagi umpamanya dalam satu contoh grup WhatsApp yang mempunyai ramai ahli, kita perlu berhati-hati dalam penggunaan bahasa. Kita kenal siapa ahli grup. Kalau semuanya yang jenis santai, okey, tak ada masalah. Tapi kalau kita tahu ada yang jenis agak sensitif, itu maka berhati-hatilah agar kita tidak menyinggung perasaan dan sekaligus kita memastikan hubungan kekeluargaan, hubungan persaudaraan itu dapat dikekalkan. Itu dia. Saranan daripada Yang Mulia Pangeran Haji Azrul Rahimi, Admin Pangeran Damit dengan kesantunan bahasa dalam penggunaan media sosial ini. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan Pangeran, ada kesempatan insya-Allah kita akan huraikan lagi mengenai dengan santunan ini. Mungkin ada part 2-nya lagi ataupun part ketiga dan sebagainya. Tapi memang bagus apa yang kita bincangkan pada hari ini. Dan kita ucapkan terima kasih sekali lagi dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam.